السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Pada pagi ini insya-Allah kita sambung bacaan kitab Fawaidul Fawaid oleh Imam Al-Qayyim rahimahullahu taala. Kita sampai kalau buku terjemahan ya, muka surat 253. Kalau siapa yang ada buku terjemahan ni, ya. Ini surat 253. Kata Ibn Al-Qayyim rahimahullah, at-tafwidhu ila Allah, yakni menyerahkan urusan kepada Allah. Dia kata di sini, wa min asrari hadhil ayah, di antara rahsia ayat inilah, dan hikmah yang terkandung di dalam ayat ini ialah jika seseorang hamba menginginkan kesudahan yang baik dalam setiap urusannya, ya. Jadi maka ia dituntut untuk menyerahkan segala urusannya kepada Allah yang Maha mengetahui akibat segala urusan, yakni kesudahan segala urusan, serta redha atas pilihan dan ketentuan bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara asrar ataupun rahsia ataupun hikmah daripada ayat ini. Ayat di mana? Ayat yang kita baca di awal tajuk ni, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, ya, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tetapi boleh jadi kamu tidak menyenangi sesuatu padahal itu baik bagimu, dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu padahal itu tidak baik bagimu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui, ya. Jadi ini menuntut seorang hamba supaya dia serahkan segala urusannya kepada yang Maha mengetahui tentang segala natijah ataupun segala kesudahan, kesudahan segala perkara, dan dia redha lah. Dia setelah diserahkan kepada Allah Ta'ala, kan, kepada takdirnya, kepada tentuannya, dan dia redha dengan apa yang Allah telah pilih untuknya, apa yang Allah telah tetapkan untuknya, dia kena redha, dia kena terima, ya. Kenapa? Karena semata-mata mengharapkan kesudahan yang baik, ya. Sebab Allah Ta'ala kata barangkali kita suka suatu kebaikan, suatu perkara, akan tetapi tak baik untuk kita, dan barangkali kita tidak suka satu perkara tapi dia baik untuk kita. Jadi apa yang berlaku kesudahan dalam segala urusan kita, sama ada kita suka ataupun kita tak suka, sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, percaya dengan janji-janji Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pemurah, Maha lemah lembut dengan hamba-hambanya, yang dia tidak akan menzalimi hambanya walaupun sebesar zarah sekalipun, kan? Maka kita akan serahkan segalanya itu kepada Allah Ta'ala dalam keadaan kita lapang dada, kan? Dalam keadaan kita redha. Jadi kalau sesuatu kita rasa macam dia macam agak memberatkan kita, maka kita diajar untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang apabila mereka ditimpa musibah, mereka akan mengatakan kami ini milik Allah, semuanya kami milik Allah, dan semuanya kamilah kepada Allah akan kembali. Ini orang beriman yang mereka itu menyerahkan segala urusan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam keadaan itu hati kita akan menjadi lapang. Kita akan hidup dalam keadaan kehidupan orang-orang yang bahagia, kan? Kerana urusan kita telah ditetapkan, ditentukan oleh Allah Jalla wa Ala, kan, sejak azali lagi. Jadi begitu. Kita mengharapkan kesudahan yang baik. Itu kita menuntut keredaan Allah Subhanahu wa taala, walaupun pada zahirnya kita nampak sesuatu itu tidak menyenangkan kita, tapi hakikatnya ialah sesuatu yang baik. Berdasarkan firman Allah Taala tadilah, yang disebut dalam surah Al-Baqarah ayat 216 tu.
Itu di antara hikmah ayat tadi. Hikmah ayat yang kita baca tadilah. Dan di antara hikmahnya lagi, kan, bahawa seorang hamba tidak berhak mengajukan usul cadangan kepada Tuhannya, kan? Tidak berhak untuk kita bagi cadangan kepada Allah Taala, kan? Itu dia. Jadi annahu la yaqtarih ala rabbi wa la yaqtar alaihi, dan kita tidak memberi pilihan kepada Allah Taala. Tidak menentukan kepada Tuhan supaya memberikan kepada kita pilihan kita. Itu di antara hikmah ayat itu. Jadi fala yakhtar ala rabbih syai'an bal yas'aluhu husnul ikhtiyar lahu, bahkan kita minta kepada Allah Taala pilihan yang terbaik. Yang terbaik di antara dua perkara. Ya. Dia kata di sini. Dan tidak berhak memohon agar diberikan sesuatu yang dia sendiri tidak mengetahui bagaimana kesudahannya. Sebab boleh jadi sesuatu yang dimintanya justru membahayakan dan membinasakannya. Ya. Gitu. Kerana ia tidak mengetahui akibat ataupun dampak negatifnya. Dia tak tahu. Tu. Atas dasar ini manusia sama sekali tidak memiliki hak untuk memilih sesuatu di atas Rabbnya. Jadi biarkan Allah Ta'ala tentukan untuk kita, jadi kita minta. Jadi kalau kita sebagai hamba kita nak minta lah. Tiba-tiba kita minta dapat yang lain. Maka itu yang terbaik untuk kita. Kita ada hajat-hajat yang kita inginkan. Kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan hajat kita. Tiba-tiba apa yang kita inginkan kita tak dapat. Dapat yang lain. Maka yang dapat yang lain itulah yang terbaik untuk kita di atas pengetahuan Allah Jalla wa'ala. Sebab tu dia kata akan tetapi hendaknya ia memohon pilihan yang terbaik. Dan meminta agar hatinya reda di atas pilihan tersebut. Allahumma, kita baca doa istikharah kan. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika. Ya Allah, sungguhnya aku minta pilihan kepadamu. Aku minta pilihan kepadamu. Dengan ilmumu. Dengan pengetahuanmu yang maha luas. Tidak terhitunglah pengetahuan Allah Ta'ala tadi maha luas meliputi segala sesuatu. Aku mohon kepada pilihan dengan ilmumu, dengan pengetahuanmu. Wa astaghfiruka, kan? Dan aku mohon takdirmu bi qudratika, dengan kekuasaanmu. Itu dia. Doa kita minta kan. Jadi sebab tidak ada sesuatu yang lebih bermanfaat bagi dirinya selain daripada itu. Jadi kita kena reda. Bal yas'aluhu husnal ikhtiyar lahu. Kita minta pilihan yang terbaik kepada Allah Ta'ala untuk kita. Dan hendaklah kita reda selepas apa yang Allah berikan kepada kita. Kan? Selepas Allah Ta'ala sendiri yang pilih untuk kita yang terbaik untuk kita. Kita dah minta kepada dia yang bagi yang terbaik untuk kita. Ifala anfa'alahu min dhalika, maka tidak ada yang lebih bermanfaat lah untuknya. Lebih daripada demikian itu. Yang terbaiknya adalah pilihan Allah Ta'ala lah. Sama ada kita suka ataupun tak suka. Sebagai seorang hamba kita kena ada tafwidh. Serahkan segala urusan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita sentiasa ucapkan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Memadailah Allah Ta'ala itu penjaga, penolong bagi kita, dan dialah sebaik-baik penolong Allah Ta'ala tadi. Gitu. Kemudian di antara hikmah yang lain, annahu idza fawwada ila rabbih, sungguhnya kita ni apabila kita serahkan urusan kita kepada Allah dan Rabbnya di atas, dan redha atas pilihan Allah Ta'ala, wa redha bima yakhtaruhu lahu, kita redha terhadap pilihan yang Allah Ta'ala telah buat untuk kita. Kalau kita serahkan urusan kita kepada dia, kita redha dengan apa yang dia pilih untuk kita, nescaya Allah akan membantunya menerima pilihan itu. Amaddahu fima yakhtaruhu lahu bil quwwati wa alaihi wal azimati was sabri. Allah akan bantu kita terima pilihan itu dengan anugerah kita ni jadi orang yang kuat. Kuat mengharungi ujian. Tegar mengharungi ujian. Dan kebulatan tekad. Azimah ni maksudnya tekad yang kuat lah. Untuk terima apa yang Allah berikan kepada kita. Yang terakhirnya adalah sabar lah. Wasabri, yang mana sabar ini pahala dia amat besar. Allah nak kurniakan kepada kita. Hikmah dia Allah nak bagi kepada kita pahala yang tidak terhingga lah. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya asalnya akan disempurnakan pahala mereka, orang yang beriman dan bertakwa itu di hari kiamat nanti tanpa hisab. Pahalanya tidak terhingga lah.
Jadi Allah nak beri kepada kita pahala sabar di atas takdir Allah Ta'ala. وصرف عنه الآفات التي هي عرضة اختيار العبد. Ya. Lalu Allah menghindarkannya dari segala macam bencana yang mungkin terjadi apabila seorang hamba berpegang kepada pilihannya sendiri. Ini. Kemudiannya Allah memperlihatkan kepadanya wa arahu min husni awaqibi ikhtiyari lahu. Allah akan perlihatkan kepadanya kesan positif. Ya. Dari pilihannya bagi dirinya, dari hamba tersebutlah dengan pilihan Allah Ta'ala yang tidak akan dicapai walaupun separuhnya jika ia menentukan pilihan hidupnya sendiri. Gitu. Ya. Jadi Allah akan dorong kita. Allah akan perlihatkan kepada kita kesudahan yang baik daripada pilihan Allah Ta'ala tadi. Kemudian yang ketiganya, yang seterusnya dia kata sini, tafrighu al-qalbi min asy-syawaghil. Pengosongan hati daripada segala perkara yang menyibukkan. Ini mesti lagi perbincangan berkenaan dengan surah Al-Baqarah ayat 216 daripada surah Al-Baqarah tadi. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum tadi. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Dan di antara hikmah yang terkandung tu sikap pasrah, menyerah diri kepada Allah dapat menenangkan keletihan fikiran seseorang. Kita fikir serabut, fikir macam mana besok, macam mana tak payah, tak fikir. Jadi dikosongkan jiwa kita, dia berfikir dengan apa yang akan berlaku untuk kita besok hari ni. Jangan fikir. Serah. Jadi sikap menyerah kepada Allah Ta'ala akan tenangkan keletihan fikiran kita tadi. Ketika kita dihadapkan kepada beberapa pilihan, nak buat macam mana, nak buat yang tu ke, nak buat yang ni ke, macam mana ni kan, serabut kepala. Jangan serabut kepala lah. Tu. Kemudian di samping itu, sikap tersebut juga dapat menjauhkannya daripada spekulasi terhadap risiko yang akan diterima. Ya. Jadi yurihuhu annahu yurihuhu min al-afkar al-mut'ibah fi anwa' al-ikhtiyarat. Dia tak, jangan, maksudnya bila terserahkan segala urusan kita kepada Allah ni, mana dia akan merehatkan kita daripada macam-macam jenis nak apa pekerjaan yang kita nak buat ni. Nak buat yang mana satu ni. Itu. Jadi mana bila ada sikap menyerah diri kepada Allah Ta'ala tadi, hati kita akan kosong lah daripada perkara yang menyusahkan hati tadi. Gitu. Dia kata yang tentunya membuat psikologinya naik turun lah, tidak stabil. Kalau dia fikir sangat lah. Padahal ia tetap tidak dapat keluar daripada garis takdirnya. Kalau kita fikir kan, segala perkara telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Kita hanya disuruh untuk berikhtiar. Takdir tidak menafikan ikhtiar. Tidak menafikan usaha. Jadi pendek kata, kita usaha tak usaha, itulah dia takdir kita akan berlaku macam tu. Cumanya kita tak tahu takdir tu macam mana bila dia belum berlaku. Tetapi apabila dia dah berlaku, kita tahulah. Oh, macam ni rupanya takdir aku dalam perkara ini. Sebab ia telah berlaku. Tapi kalau belum berlaku, kita tak tahu takdir kita macam mana. Memang kita berikhtiar, berusaha. Di samping kita menyerahkan natijah dan hasilnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan semuanya hakikatnya adalah positif. Kalau kita orang beriman lah. Sebab mana berkata, Nabi dah kata dah, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Sungguh pelik urusan orang beriman, semua urusannya adalah baik. Jangan kita menyesal apa yang telah berlaku, jangan menyesal lah. Kan? Gitu. Kita disediakan oleh Allah Ta'ala cara-cara untuk melepaskan diri tadi daripada kesilapan kita. Kalau kita bersilap, kita beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala sentiasa menerima taubat, dan pintu taubat sentiasa terbuka sehingga belum terbit matahari di sebelah barat, sebelum ruh sampai di hulqum, maknanya taubat masih diterima. Gitu. Jadi
hakikatnya kita tidak akan dapat keluar daripada apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala terhadap kita. Jadi apa yang telah berlaku yang menyebabkan kita ni rasa tertekan, hakikatnya ia adalah baik untuk kita. Yang hikmahnya Allah Ta'ala sendiri yang maha mengetahui. Bagi kita, tanggungjawab kita adalah pasrah dan redha dengan apa yang telah Allah Ta'ala takdirkan. Redha. Jadi kalau kita dah meracau dan sebagainya, tidak redha, maka apa yang kita dapat adalah dosa lah. Dosa dan kebencian daripada Allah. Murka dan benci daripada Allah Ta'ala ke atas orang yang tidak redha dengan takdir yang Allah telah tetapkan. Jadi apa yang berlaku itulah dia takdir kita. Yang belum berlaku, takdir kita yang kita belum ketahui. Gitu. Jika seseorang telah redha dengan pilihan dan takdir Allah, maka di sini dia kata, maka ketika takdir tersebut menimpanya, ia berada dalam keadaan teruji. Dalam keadaan terpuji. Dalam keadaan terpuji. Penuh rasa syukur yang mendapatkan kasih sayang Allah. Sebenarnya kan kita syukur. Sebab tu para anbiya alaihi wassalatu wassalam, mereka bersyukur dengan bala, dengan ujian yang menimpa mereka. Kerana dengan syukur, dengan ujian itulah darjat mereka tinggi di sisi Allah Ta'ala. Semakin berat ujian mereka, maka semakin tinggi darjat mereka di sisi Allah Ta'ala. Sebab tu orang yang paling tinggi darjatnya di sisi Allah Ta'ala adalah Nabi kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad SAW adalah manusia yang paling tinggi darjatnya di sisi Allah Azza wa Jalla. Kenapa? Kerana berbagai-bagai ujian yang baginda lalui. Kan? Dan ujian itulah yang mengangkat, menaikkan darjatnya sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita baca hadis, tengok Nabi SAW kalau Nabi sakit. Nabi sakit ni dua kali sakit kita. Kalau kita demam, Nabi itu 2 kali demam. Kalau kita 30 berapa darjah demam, Nabi itu 60 darjah. Macam itulah. Kan? Jadi kalau 40, 80 lah darjah dia. Kepanasan demam dia tadi. Sallallahu alaihi wasallam. Itulah dia. Jadi kita redha dengan pilihan dan takdir Allah. Maka ketika takdir tersebut menimpa kita, yang kita berada dalam keadaan terpuji, penuh rasa syukur dan mendapatkan kasih sayang Allah Ta'ala. Ini yang kita nak kan. Kita nak kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita nak Allah sayang kita. Sebagai orang beriman yang taat dan saleh. Namun jika ia tidak redha dengan pilihan dan takdir Allah, maka ketika takdir tersebut menimpanya, ia berada dalam keadaan tercela dan tidak mendapatkan kasih sayang Allah Ta'ala. Jadi makna gitu. Kalau dia tak redha, jadi apa pun kita kena ada redha dalam diri kita terhadap segala ketetapan dan ketentuan Allah Ta'ala. Jangan kita banding-bandingkan kita dengan orang lain. Kenapa orang tu tak nak macam kena ujian, aku seorang yang kena uji gini-gini. Kenapa orang tu tak susah, aku yang hidup susah gini-gini kan. Dulu sampai hari ni susah, tak habis-habis lagi susah. Tak. Kan? Jadi bila dah jadi macam tu, maka Allah tak redha lah. Allah tak sayang pada dia lah dengan sikap yang macam tu. Kerana kasih sayang Allah Ta'ala, kita kena redha dengan takdir ketetapan Allah Ta'ala. Dan kita kena ingat bahawa Allah nak darjat kita itu tinggi di sisi dia dengan ujian yang sedang kita alami ini. Dan manusia ni ujian tak sama. Kan? Orang ni ujian dia macam tu, tak sihat. Orang ni ujiannya dari sudut material, kebendaan tak cukup. Orang ni ujiannya dari sudut tak ada anak, tak ada zuriat. Orang ni pula ujiannya dari sudut ada anak yang ramai tapi semuanya tidak dapat membantu untuk menaikkan pahala dia. Kan? Jadi macam-macam ujian tadi tak sama. Allah Ta'ala uji kita dengan 1000 macam ujian yang berlain-lainan. Baik, ketika seorang hamba sudah benar-benar menyerahkan segala urusannya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan redha atas segala ketentuannya, maka kasih sayang dan kelembutan Allah akan membantunya dalam menjalani garis takdirnya. Ya Allah akan beri kepada kita kekuatan. Rasa redha tadi kan. Dengan demikian ia berada di antara kasih sayang dan kelembutan Allah. Kasih sayang Allah inilah yang akan melindungi dirinya dari segala hal yang ditakutkan dan dikhawatirkan akan kelembutannya. Inilah yang meringankan bebannya dalam menghadapi garis takdirnya.
Ini dia. Dan Allah akan beri kepada kita kekuatan jiwa lah. Kalau jiwa kita kuat, tak ada masalah lah. Tapi kalau badan kuat, jiwa tak kuat, nak buat apa? Gitu. Tak kala sebuah takdir buruk menimpa diri seorang hamba, maka perlu diketahui bahawa salah satu penyebabnya adalah usahanya untuk menghindari takdir tersebut. Kita ada berusaha nak lari dari takdir, mana boleh? Kan? Jadi ini penyebab bagi takdir buruk yang menimpa seseorang. Sebab apa? Sebab dia berusaha nak lari dari takdir tersebut, sedangkan apa yang Allah tetapkan untuk dia itu baik untuk dia sebenarnya. Hakikatnya tiba-tiba dia cuba melarikan diri daripadanya, maka yang jadinya buruklah pada dia. Yang mana natijahnya dia tidak akan redha. Dia tidak akan rasa redha dengan takdir tersebut. Maka itu buruklah bagi dia. Kerana itu tidak ada yang lebih bermanfaat baginya selain menerima dan menyerahkan diri ke hadapan takdir. Sah. Ya, takdir tadi. Maksudnya ialah dia ni kita cakap contohnya sudah takdir. Jadi bila kita cakap perkataan sudah takdir ni maknanya benda tu dah berlaku kepada kita. Tapi kalau benda tu belum berlaku, tak boleh cakap macam tu. Contohnya kenapa tak solat? Solatlah. Sudah takdir tak solat. Ya, kenapa tak solat? Jadi yang semalam memanglah takdir kau tak solat. Sekarang ni atau besok tu, engkau tak tahu takdir kau macam mana lagi, solatlah. Supaya engkau tahu takdir engkau itu engkau solat. Begitu contohnya lah. Jadi kerana itu tidak ada yang lebih bermanfaat baginya selain menerima dan menyerahkan diri di hadapan takdir. Tak ubahnya bangkai yang dilemparkan ke hadapan binatang buas. Kerana biasanya binatang buas tidak suka memakan bangkai binatang. Gitu. Ya, maknanya serahkan diri kita kepada takdir. Supaya apa? Supaya hidup kita tadi sentiasa lapang dan bahagia. Gitu. Kemudian seterusnya, al-jihadul akbar, jihadul hawa. Jihad terbesar adalah jihad melawan hawa nafsu. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Ta'ala, ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang berjihad di jalan kami, mencari keridhaan kami, kata Allah, kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Yang ini jalan-jalan yang Allah Ta'ala redha, yang Allah Ta'ala suka, yang Allah telah tetapkan kepada para nabinya, pada orang-orang yang saleh, para syuhada, orang-orang yang membenarkan dakwah atau seruan para rasul, kan? Orang-orang yang saleh, ini jalan mereka. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala allaqa al-hidayah bil jihad. Jadi Allah Ta'ala kaitkan petunjuk, taufik daripada Allah Ta'ala itu dengan jihad. Kan? Allah kaitkan taufik itu dengan jihad. Seolah-olah dia, yakni Allah Ta'ala hendak mengabarkan bahawa orang yang sempurna petunjuknya adalah orang yang paling banyak berjihad. Yang paling sempurna petunjuknya adalah orang yang paling banyak jihadnya. Yang paling tinggi jihadnya. Itulah dia, kita tengok yang paling tingginya, paling banyak jihadnya adalah Nabi kita lah, sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa afradul jihad jihadun nafsi wa jihadul hawa wa jihadul syaitan wa jihadud dunya, faman jahada hadhihi al-arba'ah fillah hadahu Allahu subula ridahu al-musilata ila jannatihi. Dalam hal ini, jihad yang wajib dilakukan terlebih dahulu adalah jihad melawan diri sendiri. Hawa nafsu, lawan hawa nafsu. Nafsu kita ni kan, sekarang ni kita sedang berjihad ni. Sekarang ni dalam bulan Ramadan kita berpuasa, kita sedang berjihad melawan nafsu kita. Nafsu dia nak macam-macam, dia nak yang segala perkara yang Allah Ta'ala larang dia nak buat. Dan kita bertahan, benteng dengan puasa tadi kan. Jihad lawan syaitan yang mengajak kita kepada kemungkaran sentiasa dan kecintaan terhadap dunia. Jihad melawan nafsu kita daripada cinta kepada dunia ni kan.
Siapa pun yang berjihad melawan keempat hal ini kerana Allah, pasti akan diberikan petunjuk untuk meniti jalan-jalan menggapai redanya. Siapa yang berjihad melawan empat perkara tadi apa dia? Jihad lawan diri sendiri, lawan hawa nafsu, lawan syaitan, lawan kecintaan kepada dunia. Empat perkara ni pasti akan diberikan petunjuk untuk meniti jalan-jalan menggapai redanya yang akan mengantarkan ke dalam syurga. Inilah dia nihayatul matlub kita lah. Kesudahan permintaan kita, kesudahan tujuan kita, matlamat kita adalah untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala yang di dalamnya kita hidup penuh dengan kenikmatan dan kekal abadi, penuh dengan keseronokan, kebahagiaan. Tapi siapa saja yang meninggalkan jihad, maka ia tidak akan mendapat hidayah. Tak akan dapat petunjuk. Sebab kita nak petunjuk ni kita kena ada ilmu. Nak ilmu kita kena pergi belajar. Nak belajar ni kena jihad. Kita kena berusaha, kena payah. Kita kena keluarkan tenaga kita kena keluarkan wang ringgit kita untuk dapatkan ilmu. Okay? Jadi kita nak ialah kita sekarang lah duduk sini kita berhajat kepada tenaga. Kita berhajat kepada wang ringgit. Kalau tak ada tenaga, kita sakit dan pingsan sebagainya, macam mana kita nak duduk dengar belajar? Kalau kita tak ada wang ringgit, macam mana kita nak bayar duit bil internet, elektrik. Kalau kita nak pergi kelas pula, minyak kenderaan kita, kan? Macam mana? Jadi siapa yang meninggalkan jihad maka tidak akan mendapatkan hidayah sesuai dengan kadar jihad yang ditinggalkan olehnya. Allah kata waladzina jahadu fina. Dan orang-orang yang mereka berjihad di jalan kami, kan, mencari keredaan kami sungguh-sungguh, kan, kami akan beri petunjuk kepada dia jalan-jalan kami, kata Allah. Lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Sungguh Allah Taala bersama dengan orang yang berbuat kebaikan. Al-Junaid rahimahullah berkata, maksud ayat ini ialah orang-orang yang berjuang melawan hawa nafsu mereka kerana kami, kerana Allah Ta'ala, dengan cara bertaubat. Itu bertaubat setiap hari. Wajib bagi kita bertaubat setiap hari. Ya? Kerana kita setiap hari kita ada dosa yang kita telah lakukan. Istighfar kepada Allah Ta'ala. Kami benar-benar akan memberi mereka petunjuk menuju jalan-jalan keikhlasan. Seseorang tidak akan mampu memerangi musuh yang tampak sebelum ia dapat mengalahkan musuh yang tersembunyi di dalam hatinya. Kan? Jadi musuh depan kita tak akan dapat kalahkan dia sehingga kita dapat kalahkan musuh yang dalam jiwa kita. Dengan kata lain, apabila seseorang telah menang dalam peperangan melawan musuh batinnya, maka ia akan menang dalam peperangan melawan musuh lahirnya. Tapi sebaliknya, jika orang itu kalah dalam peperangan melawan musuh yang tidak tampak, musuh dalaman, nescaya ia akan dikalahkan pula oleh musuh yang tampak. Macam umat Islam hari inilah yang begitu ramai, kan? Begitu ramai umat Islam tapi mereka kalah dengan orang-orang yang bukan Islam. Bukan sebab orang bukan Islam itu kuat, tetapi kerana orang Islam itu lemah. Itu ialah, kan? Kerana kecintaan mereka kepada dunia yang teramat. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Dan cinta dunia yang teramat dan benci takut kepada kematian yang teramat. Padahal, kan, kalau kita lari ke mana pun, kematian itu tetap akan mendatangi kita. Kan, walau kunta fi burujin musyayyadah, kan, berada tempat yang jauh mana pun, kan, kematian tetap akan menyusul, tetap akan mendatangi kita. Gitu contohnya. Baik, tentang Junaid Al-Baghdadi, tokoh sufi lah, kan, orang yang berilmu, yang maknanya yang zuhud dengan dunia, yang meninggal pada tahun 298 Hijriyah. Riwayat itu tercantum dalam kitab Hilyatul Awliya, oleh Abu Nu'aim Al-Asbahani, ada cerita kisah tentang riwayat hidup
Junaid Al-Baghdadi rahimahullah. Di antara ucapan yang masyhur ialah ilmu kalam, ilmu kami ini, yang ini maksud tasawufnya. Tasawufnya berlandaskan Alkitab dan As-Sunnah. Tasawuf mereka berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah. Sungguh siapa saja yang tidak menghafal Al-Quran, tidak menulis hadis dan tidak mempelajari ilmu fikih, maka ia tidak layak untuk diikuti. Pernah juga satu hari ketika dia mengatakan ilmu kami terikat dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah yang diterangkan dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala. Kitab Junaid Al-Baghdadi rahimahullah. Baik. Seterusnya kita tengok pula tajuk faslun doa Ayyub alaihi salam. Doa Nabi Allah Ayyub alaihi salam. Qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Dan ingatlah kisah Ayyub alaihi salam ketika dia berdoa kepada Rabbnya, ya Rabbku, sungguh aku telah ditimpa penyakit, padahal engkau Rabb yang maha penyayang dari semua yang penyayang. Al-Anbiya 83. Baik, kata Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, doa ini mencakupi hakikat tauhid. Doa Nabi Ayyub. Anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Jadi apa dia hakikat tauhid ni? Ungkapan kefakiran bahawa kita adalah makhluk. Kita adalah yang fakir, yang berhajat, yang teramat berhajat kepada Tuhan kita. Yang teramat berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dipanggil ungkapan kefakiran dan hajat seorang hamba kepada Tuhannya. Perasaan cinta hamba di balik sikap lembut. Sikap lembutnya, jiwa yang lembut tadi kepadanya, kepada Tuhan. Okay? Perasaan cinta dia kepada Tuhannya. Pengakuan terhadap kasih sayangnya, kasih sayang Tuhan tadi. Serta bahawa dialah yang maha penyayang di antara semua yang penyayang. Wa anta arhamur rahimin. Di dalam doa ini terkandung makna tawassul, memohon dengan perantara kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sifat-sifatnya, menyebut sifat-sifat Allah Taala, wa anta arhamur rahimin. Engkau yang maha penyayang daripada segala yang penyayang. Selain itu ditunjukkan pula dalamnya mengenai betapa besar hajat seorang hamba kepadanya. Amat besar hajat seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala dalam melaksanakan, dalam menunaikan segala kehendak hamba tadi. Apabila seseorang yang ditimpa musibah atau ujian dari Allah, ia berdoa seperti doa Nabi Ayyub alaihissalam, niscaya apa yang menimpanya itu akan segera diangkat. Keampuhan doa ini telah pun teruji. Sungguh siapa saja yang membaca doa ini sebanyak 7 kali, apalagi jika disertai dengan pemahaman seperti yang telah dijelaskan, nescaya Allah akan menghilangkan kesulitannya. Di sini ada komen daripada Syekh Ali rahimahullahu taala Al-Halabi berkenaan dengan bacaan 7 kali ni. Ya kan? Dia kata tak ada dalil lah, tak ada dalil yang membenarkan yang mengakui bahawa doa ini mustajab. Okay? Baik dari Al-Quran maupun Sunnah. Hukum asalnya tidak boleh mencuba-cuba hal seperti ini. Melihat sampai 7 kali doa tadi kan. Penyebutan tentang 7 kali itu. Dia kata penyebutan di sini tidak ada dalil di atas cubaan. Penyebutan bacaan doa ini daripada Al-Quran dan As-Sunnah lah. Gitu. Dia panggil tajribah ni macam eksperimen. Jadi maknanya telah berlaku uji kaji tentang doa ni memang mustajab. Tak ada dalil yang menunjukkan bahawa kita boleh berlandaskan dengan eksperimen untuk mengetahui doa itu mustajab ataupun tidak mustajab, sama ada dalil Quran ataupun dalil Sunnah. Begitu. Kenapa yang demikian akan dapat membuka lebar-lebar pintu penyimpangan. Selain itu juga bisa mengantarkan seorang kepada kesesatan. Dalam kitab saya yang berjudul Ilajul Masru' Bainal Masyru' wal Mamnu' terdapat tambahan penjelasan yang lebih terperinci insya-Allah, kata Syekh Ali Al-Halabi rahimahullah.
Jadi maknanya Ibn Qayyim disebut jadi maknanya kita tak setujulah dengan sebutan itu bahawa doa ini telah pun dilakukan eksperimen terhadapnya dan ia benar-benar terkesan benar-benar ia doa ini berkesan lah. Itu padahal semua doa berkesan. Tak perlu berhajat kepada tajribah, tak berhajat kepada eksperimen ataupun uji kaji tentang suatu doa tersebut. Kerana semua doa yang kita minta kepada Allah Ta'ala, pasti Allah Ta'ala akan makbulkan permintaannya. Begitu. Tak semestinya nak baca 7 kali. Tak semestinya nak baca 7 kali seperti mana yang telah dicadangkan oleh Ibn Qayyim itu rahimahullah. Masuk pula tentang tafsir ayat anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Engkaulah pelindungku di dunia dan di akhirat. Wafatkanlah aku dalam keadaan muslim dan gabungkanlah aku dengan orang-orang yang saleh. Baik, kata Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, doa ini menghimpun pengakuan tauhid. Dalamnya pengakuan tauhid. Penyerahan diri kepada Allah. Penyerahan diri kepada Allah. Kemudian ungkapan rasa hajat kepada Allah. Ungkapan rasa hajat yang teramat kepada Allah. Dan pernyataan tidak berlindung kepada selainnya selain Allah Ta'ala. Ini dia. Anta waliyyi fid dunya. Kaulah pelindung aku di dunia. Dan juga di akhirat. Matikanlah aku sebagai orang Islam dan gabungkanlah aku dengan orang-orang yang saleh. Kemudian di dalamnya juga disebutkan pengakuan bahawasanya meninggal dunia dalam keadaan memeluk Islam. Pengakuan ataupun permintaan, permohonan adalah tujuan utama seorang hamba. Mati dalam Islam adalah tujuan utama lah seorang hamba. Dan semua itu ada di tangan Allah, bukan di tangan kita. Semua itu di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dia yang dia yang melindungi kita, yang menjaga kita. Terkandung pula dalam doa tersebut pengakuan hamba akan kebangkitannya kembali kelak dan permohonan kita agar dikumpulkan bersama orang-orang yang meraih kebahagiaan. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Gabungkanlah aku dengan orang-orang yang saleh, yang baik-baik tadi bersama dengan mereka dalam syurga Al-Firdaus. Baik, kalau kita tengok footnote bawah ni, satu, kata Al-Allamah As-Sa'di rahimahullah dan tafsir dia, adim aliyya al-Islam. Maksudnya, teruskanlah aku sentiasa berada di atas Islam. Wasabbitni alaihi, dan tetapkanlah aku di atas Islam. Hatta tatawaffani alaihi, sehingga engkau matikan aku di atas Islam. Doa ni bukan minta cepat mati, tak. Doa yang lam yakun hadha doa biisti'jal al-maut. Doa ni bukan suruh kita minta cepat mati. Walhaqni bis-salihin. Gabungkanlah aku dengan orang yang saleh daripada para nabi dan orang-orang yang baik-baik dan orang-orang yang terpilih, yang suci lagi terpilih. Bukan maksud doa ni suruh kita minta mati cepat, tak. Bila tiba masa dia, kita minta Allah berikan kepada kita, inilah permintaan kita, supaya kita digabungkan dengan orang-orang yang saleh daripada kalangan para anbiya, orang yang mulia, orang yang suci, yang baik, yang terpilih, yang saleh. Begitu. Kemudian seterusnya, faslun. Tafsir ayat walladzi ja'ala lakumul arda dhalulan. Allah menjadikan bumi untuk kalian. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwa alladzi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihi nusyur. Dialah yang menjadikan bumi untuk kamu yang mudah dijelajahi. Maka jelajahilah di segala penjurunya dan makanlah sebahagian daripada rezekinya. Dan hanya kepadanya lah kamu kembali setelah dibangkitkan. Yang pertamanya dia kata, bumi merupakan kurnia Allah yang syarat dengan keberkahan.
Dalam ayat di atas Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan bahawa bumi itu dijadikannya mudah untuk dipijak. Kan kita boleh berjalan di atas muka bumi tak perlu sebun. Kan? Jadi kita boleh berjalan di atas muka bumi. Dan boleh tadi Allah mudahkan kita tadi menggali bumi untuk keluarkan air daripada bumi dan hasil-hasil yang lain daripada bumi. Dan Allah Ta'ala mudahkan bagi kita untuk membangunkan sesuatu binaan di atas bumi. Allah tidak menjadikan bumi ini sulit dan keras untuk semua hal tersebut. Allah mudahkan. Kan? Sebab tu Allah kata, "Wallazi ja'ala lakumul arda dhalulan." Allah jadikan bumi itu mudah untuk kamu semua. Mudah untuk dijelajahi. Allah menjadikan bumi sebagai hamparan, alas, permaidani, tempat tinggal dan tempat berkumpul. Dia menghamparkan dan membentangkannya bumi tadi untuk kita. Dikeluarkan olehnya daripada bumi itu mata air dan tumbuh-tumbuhan. Lantas diperkokohnya bumi itu dengan gunung ganang. Dengan gunung-gunung sebagai pancang kan, pasak bumi supaya bumi jadi stabil, tidak bergoncang. Dia menjadikan jalan-jalan lurus dan lorong-lorong yang ada padanya terlihat jelas. Dialirkannya pula di bumi ini sungai dan mata air. Dan dia juga melimpahkan keberkahan di dalamnya serta menetapkan kadar makanan yang keluar daripada perutnya untuk para penghuninya. Ya Allah, mana sediakan untuk kita tadi semua itu sebagai kemudahan kita, hamba-Nya, sebagai khalifah Allah Ta'ala di muka bumi. Jadi Allah Ta'ala mudahkan segala benda untuk manusia. Baik, kemudian Allah kata, di antara keberkahan yang terkandung dalam bumi tempat tinggal kita sekarang adalah sebagai berikut. Yang pertama, semua haiwan beserta rezeki dan makanannya berasal daripada tanah. Ni. Maksudnya, Allah kata wa min barakatiha, dan daripada keberkatan bumi itu anal haiwanat. Bahawa segala haiwan itu kullaha, semuanya haiwan itu arzaqah, dan rezeki-rezeki haiwan itu dan makanan mereka keluar daripada bumi. Dan daripada keberkatan bumi juga annaka tudi'u fiha al-habba fatukhrijuhu laka adha'af ma kana, bahawa engkau apabila engkau menanam si biji benih, dia akan keluarkan hasil berganda-ganda kan daripada apa yang engkau telah tanam itu. Dan daripada keberkatannya annaha tahmilul adha ala dhahriha. Jadi bumi ini dia rela menanggung beban di belakangnya dan mengeluarkan sesuatu yang baik dan bermanfaat daripada perutnya untuk anda. Disimpan dalam perutnya segala sesuatu yang buruk seperti kotoran, dan dikeluarkan darinya segala sesuatu yang indah seperti barang tambang dan mutiara. Jadi maknanya disimpan benda-benda yang najis dan sebagainya dalam perut bumi, segala bangkai disimpan, jasad-jasad yang busuk yang mati disimpan dalam perut bumi, dan sebaliknya bumi mengeluarkan yang baik-baik untuk manusia tadi menggunakannya. Itu di antara daripada keberkatan bumi. Dan daripada keberkatan bumi annaha tasturu qaba'ih al-'abd wa fudalati badanihi wa tuwariha. Bumi menutupi dan menyembunyikan segala keburukan hamba beserta kotoran-kotoran yang keluar daripada tubuh hamba, najis, menaunginya serta mengeluarkan makanan dan minuman baginya bagi hamba itu. Ini adalah daripada keberkatan bumi yang Allah Ta'ala ciptakan. Sesungguhnya bumi adalah makhluk yang paling banyak menanggung penderitaan. Ini kalau kita tadabbur, berfikir. Tapi paling banyak memberikan manfaat. Tidak ada sesuatu dari tanah yang lebih baik daripadanya. Tidak ada pula yang lebih jauh dari gangguan dan lebih dekat kepada kebaikan daripadanya, daripada bumi ini.
Baik. Kemudian dia kata al-ardu jamalun dhalulun. Bumi bagaikan seekor unta yang jinak. Ini bumi. Diibaratkan seperti seekor unta yang jinak. Baik, kata Ibn Qayyim rahimahullah, maksud daripada surah Al-Mulk ayat 15 ini ialah Allah Subhanahu wa taala menjadikan bumi ini seperti unta jinak. Seperti unta jinak yang patuh kepada kita. Kemanapun unta itu digiring, dibawa, nescaya ia akan mengikuti. Macam itulah bumi kan. Kita buat apa, kita tanam ke, kita buat binaan di atas dia ke, apa semua diterima aja. Betapa indahnya ungkapan yang dipakai dalam ayat ini. Ayat Al-Quran inilah. Di dalamnya disebutkan lafaz fi manakibiha. Yang bermaksud, yang bermakna asal di pundaknya, manakib ni. Manakib ni adalah perkataan jamak bagi mangkib. Mangkib ni, bahu kita, mankibun. Sesuatu yang kita letakkan barang di atasnya, mangkib. Manakib. Jadi berjalanlah di manakibnya, di bahu-bahunya. Gitu. Dan ia tidak disebut dengan lafaz turuqiha yang maknanya di jalan-jalannya. Ataupun disebut dengan fi fijajiha yang maknanya di lorong-lorongnya. Penggunaan kata ini amat sesuai dengan kalimah sebelumnya. Kerana sebelumnya disebutkan bahawa bumi itu bersifat zalul, tunduk, kerana jinak. Sebagaimana diketahui, orang yang berjalan di atas muka bumi seolah-olah menginjak pundaknya, iaitu bahagian atas dari segala sesuatu. Oleh sebab itu pula ada yang menafsirkan lafaz manakibiha, pundak-pundak bumi, dengan gunung-gunung. Ada yang tafsir macam tu pula. Seperti halnya pundak manusia, yakni bahagian-bahagian tertinggi darinya atau puncaknya. Sebagai ahli tafsir menjelaskan ungkapan demikian memberikan isyarat bahawa berjalan di datarannya adalah lebih mudah daripada berjalan di gunung-gunung lah. Kan? Gitu. Kemudian ulama lainnya berpendapat arti kata fi manakibiha adalah di segala sisi dan penjurunya. Sama artinya dengan ungkapan manakibul insan yang antara artinya sisi-sisi pada tubuh manusia. Di bahu kita ni sisi kan? Gitu. Yang jelas kata manakibiha ni menunjukkan makna a'aliha, iaitu bahagian atasnya, atas bumi. Bahagian ini adalah bahagian yang dilalui oleh makhluk hidup. Dalam hal ini adalah permukaan bumi lah yang kita jalan di atasnya kan. Bukan sebaliknya. Sebagaimana yang dimaksud dengan permukaan bola, ialah bahagian paling atas lah benda tersebut. Sampai itu berjalan kaki hanya dapat dilakukan di permukaan bumi atau di daratannya. Maka tepatlah jika pernyataan ini diungkapkan dengan kata manakibiha. Berdasarkan keterangan di atas bahawa bahasanya bumi itu zalulan, iaitu tunduk. Terima saja apa yang kita buat di atas dia. Kemudian pada penggalan ayat berikutnya, yakni kulu min rizqihi, dan makanlah sebahagian daripada rezekinya. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan manusia untuk makan, mencari penghidupan dari rezeki yang disimpan dalam bumi. Kerana Allah menjadikan bumi itu tunduk kepada mereka dan boleh dilalui mereka dengan mudah.
Bumi ini maksudnya mudah dilalui di atasnya. Dibukakan olehnya jalan-jalan yang di atasnya yang dapat mereka lalui serta diberitahukanlah bahawa rezeki mereka tersimpan di perutnya. Ini maknanya Allah Ta'ala perintahkan mereka untuk makan rezeki yang Allah Ta'ala sediakan di atas bumi tadi. Allah mudahkan untuk mereka berjalan di atasnya. Wa fataqa fiha subul wa turuq allati yamshuna biha. Wa auda'aha rizqahum, Allah letakkan di atas rezeki mereka. Okay? Kemudian disebutkan pula kesiapan bumi untuk dijadikan tempat tinggal. Fadzakara tahiyatul maskan lil intifa'i wa taqallub fihi bizihab wal maji' wal akal. Jadi maknanya disebutkan tentang bumi tadi bersedia untuk dijadikan tempat tinggal di atasnya. Tidak lain agar hambanya dapat mengambil manfaat daripadanya. Hamba Allah SWT ini makhluklah dapat mengambil manfaat daripadanya. Boleh pulang dan pergi melalui permukaan tanpa kesulitan. Serta dapat menahan rezeki yang disediakan oleh Allah di dalamnya. Yakni bagi penghuninya, makhluk hidup. Kemudian hari kebangkitan. Al-ba'thu wal-nusyur. Dia kata di sini, thumma nabaha biqaulihi, kemudian Allah Ta'ala, kemudian Ibn Qayyim rahimahullah Ta'ala, Allah Ta'ala ingatkan kita dengan firman-Nya, wa ilaihin nusyur, dan kepadanya lah kamu semua akan dihimpunkan, dibangkitkan. Ala anna fi hadha al-maskan ghairu mustawtinina wala muqimin. Allah ingatkan kita bahawa bumi ini bukan tempat untuk kita tinggal selama-lamanya. Ya. Bal dakhalnahu 'abiri sabil, bahkan kita masuk, kita datang ke bumi ini seperti orang yang melintas jalan je. Bukan orang jalan di atas jalan, maksud. Bukan diumpamakan kita ni sedang berjalan di atas jalan, bahkan diumpamakan kita ni manusia ni orang yang melintas jalan. Jadi lintas jalan ni bukan jauh sekejap ya. Lintas, bukan lalu. Lintas. Kalau berada di atas jalan ni melalui perjalanan, jauh lah, tapi lintas jalan saja. Jadi fala yahsun an nattakhidhahu watanan wa mustaqiran. Kalau kita tahu kita ni di dunia sebagai orang yang melintas jalan, maka tak patutlah kita jadikan dia sebagai tempat tinggal. Tempat untuk kita nak duduk lama-lama. Kan? Wa inna ma dakhalnahu litazawwudi minhu ila daril qarar. Datangnya kita ke dunia ini hanya untuk ambil bekalan sajalah. Bekalan untuk pergi ke negeri yang kekal abadi, iaitu di akhirat. Sungguh rugilah mereka yang datang ke sini kemudian tak berusaha untuk mengutip bekalan dia untuk perjalanan dia di sana nanti, untuk kehidupan dia di sana nanti di akhirat. Jadi dunia ini, bumi ini, fahuwa manzilu abur, dia hanya tempat lintas saja, wala mustaqar hubur, bukan tempat untuk tinggal selamanya. Wa mu'barun wa mamar, dia hanya tempat lintas dan tempat lalu saja. Wala watanun wa mustaqar, dan dia bukanlah watan kita, bukanlah tempat kita nak duduk selama-lamanya. Kita akan pergi meninggalkan bumi ini apabila sampai tempoh dan masa yang Allah telah tetapkan ke atas masing-masing. Gitu. Ini ingatkan kita tentang hari kebangkitan. Kemudian keempatnya dalail tauhid, petunjuk-petunjuk tauhid. Jadi dalam ayat yang kita baca ni kan, ayat kita baca tadi tu, ya. Apa nama? Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusyur. Fatadammanat al-ayatu ad-dalalah. Jadi ayat ni dalamnya terkandung petunjuk di atas rububiyah Allah. Bahawa Allah yang Maha Mencipta, yang menguruskan alam ini, ya, yang meletakkan apa yang perlu di atas bumi ini. Allah telah sediakan untuk manusia, untuk apa kehidupan mereka, bagaimana mereka nak hidup di atas muka bumi, mencari makan, minum, tempat tinggal, dan mereka nak berkehidupan di bumi macam mana, kan? Ya, ayat ni menunjukkan tentang rububiyah Allah Ta'ala, Allah yang menyediakan segala sesuatu, wa wahdaniyati, dan hanya dia, tidak selainnya. Lah urusan mencipta, urusan mentadbir, hanya dia, kan? Hanya dia yang maha berkuasa, kan? Menjelaskan tentang bagaimana kekuasaan Allah Ta'ala mewujudkan alam ini.
Dan hikmah Allah Ta'ala dalam pewujudan alam ni, pewujudan makhluk ni, bumi ni. Wa lutfihi, dan kelembutan Allah Ta'ala untuk hamba-hamba dia seluruhnya. Wa tadhkir bi ni'amihi, dan Allah Ta'ala ingatkan. Dalam ayat terkandung peringatan terhadap segala nikmat Tuhan. Bagaimana Allah telah berbuat ihsan kepada kita, kepada makhluk ni kan. Wa tahdhir, dan Allah Ta'ala di situ juga Allah ingatkan kita. Allah ingatkan kita jangan cenderung kepada dunia ini. Jangan jadikan dunia ini sebagai tempat tinggal untuk selama-lamanya. Jangan jadikan dunia ini sebagai tempat kita untuk berlama-lama. Bukan watan kita, bukan mustaqar kita, bukan tempat untuk kita berlama-lama. Bal nusri'u fiha as-sayr, kita kena berjalan cepat di dunia ini. Untuk ke mana? Ke tempat kita yang abadi, tempat kita yang sebenarnya, yang hakiki, iaitu kan, syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita usahalah untuk pergi ke tempat yang baik. Falillahi ma fi dhimni hadhihi al-ayah. Jadi apa yang terkandung dalam ayat ini adalah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala min ma'rifatihi, daripada pengetahuan terhadap Allah, pengetahuan kita terhadap Allah dan pengesaan kita terhadap Allah. Dan kita kena ambil kena ingat segala nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada kita. Wal hathi 'ala as-sayri ilaihi, dan dalam ayat ini juga terkandung dorongan untuk kita segera berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita buat persediaan sebaik mungkin untuk menemui Allah Ta'ala dalam keadaan Allah Ta'ala itu redha kepada kita. Kan? Dan dalam ayat ini juga terkandung i'lam, yakni pemberitahuan kepada kita bahawa Allah Ta'ala akan hancurkan negeri ini. Kan? Allah Ta'ala akan gulung, akan lipat balik negeri ini, iaitu dunia ini. Maknanya seolah-olah dia tak ada sebelum ni pun. Seolah-olahnya tak ada dunia sebelum ni. Bila ada akhirat, seolah-olahnya tak ada dunia. Dan sungguh Allah Ta'ala akan hidupkan segala yang ada di dunia ini kepada makhluk yang mukallaf tadi, setelah dia matikan mereka, dan dia akan himpunkan mereka di satu tempat yang lain. Fil ardi ghairil ard, di bumi selain daripada bumi yang kita duduk ini. Dan kita akan dihimpunkan di sana di hadapan Allah Jalla wa Ala. Kemudian tafsir surah Al-Takatsur, tafsir surah Al-Takatsur. Qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, alhaakumut takatsur, kan? Telah melalaikan kamu oleh bermegah-megahan tadi. Ila akhiriha, sampai habislah. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'aynal yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Baik. Kandungan umum. Maknanya terkandung dalam surah ini dapat disimpulkan dalam 3 hal. Iaitu al-wa'du, janji kebaikan. Al-wa'du, al-wa'id, janji yang menakutkan. Dalam ni ada jadi dia kata ukhlasat hadhihi surah lil wa'di wal wa'id wat tahdid. Dia ada al-wa'd, wa'd ni janji syurga, al-wa'id janji neraka, at-tahdid ugutan lah. Ugutan ataupun ancaman. Wa kafa biha mau'izatan liman aqalaha, dan memadailah bagi ayat ini sebagai peringatan bagi orang yang berakal lah. Kan? Alhaakumut takatsur, yang telah melalaikan kamu oleh bermegah-megahan dengan dunia ni. Faqauluhu ta'ala, maka firman Allah Ta'ala, alhaakum ay syagalakum ala wajhi al-ardi la tu'dzaruna fihi. Kan? Maknanya telah menyibukkan kamu di atas muka bumi ini dengan sesuatu yang kamu tidak diberi uzur padanya. Kamu tidak diberikan keuzuran padanya. Pada perkara yang menyibukkan itu. Fa innal ilha'a an syai' huwa al-istighalu anhu. Kan? Al-ilha' ni maksudnya kelalaian itu daripada sesuatu adalah menyibukkan diri daripadanya. Kesibukan tentangnya.
fa in kana biqasdin fahuwa mahallu taklif. Kalau dengan secara sengaja, maka itulah dia tempat kita dibebankan tadilah. Maksud dia, kalau tengok pada terjemahan dia kata apa? Jadi maksud dia kata firman Allah Ta'ala, alhaakum adalah bermegah-megahan telah membuat kamu lalai. Ya, sehingga lalai hingga batas yang tidak dapat diterima. Sehingga perbuatan itu tidak dapat dimaafkan. Sebab melalaikan sesuatu berarti menyibukkan diri dari sesuatu tersebut dengan sesuatu yang lain. Apabila kelalaian itu dilakukan seseorang dengan sengaja, maka ia harus mempertanggungjawabkan kelalaian itu. Namun jika perbuatan itu dilakukan tanpa disengaja, maka pelakunya boleh dimaafkan. Seperti dalam sabda Nabi SAW, innaha alhadni anifan an salati, sesungguhnya baju bergambar itu membuat aku lalai dalam solatku tadi. Ya? Ya? Jadi in kana biqasdin fa huwa mahallu taklif. Kalau sengaja tak boleh lah. Salah lah. Kalau tak sengaja, macam Nabi SAW kata pada tentang baju yang dihadiahkan oleh sahabat tadi kan, yang berbelang-belang tu, Nabi tengok solat tu kita terlalai sedikit daripada khusyuk dalam solat. Nampak belang-belang tu kan. Jadi kana sahibu ma'dhuran, jadi orang itu dimaafkan. Wa huwa naw'un min as-disyan, ialah satu sejenis daripada sifat lupa. Wa fil hadis falaha sallallahu alaihi wasallam 'an as-sabi. Ya. Maka Nabi SAW lupa akan bayi itu. Ya. Jadi ai zahula anhu, lupa tentangnya. Wa yuqalu laha bisyai, ai ishtaghala bihi wa laha anhu idza sarafa anhu. Ya. Kalimat laha bisyai memiliki arti yang sama dengan kalimah ishtaghala bihi, disibukkan olehnya. Namun berbeza dengan kalimah laha an syai yang artinya melupakannya ataupun melalaikannya. Sementara itu kata allahu, kelalaian dalam bahasa Arab, khusus digunakan untuk menjelaskan kelalaian hati. Sebab itu innallaha la yaqbal min qalbin lahin. Sesungguhnya Allah tidak akan menerima doa daripada hati yang lalai. Mulut minta, hati tak khusyuk. Adapun untuk mengungkapkan kelalaian anggota badan, istilah yang digunakan ialah al-'ab. Sedangkan dalam ungkapan ayat di atas maknanya mencakup kedua jenis kelalaian. Kan? Dua jenis kelalaian tersebut, kelalaian hati dan kelalaian anggota badan. Baik, kemudian di sini jelaskan pula bainal ilha' wasyaghal. Apa beza di antara al-ilha' dengan asyaghal, kelalaian dan kesibukan tadi. Di antara tu penjelasan dia. Jadi insya-Allah kita sambung lagi lah pada tentang penjelasan ini di waktu yang akan datang. Jadi semoga apa yang kita baca tadi memberi manfaat lah kepada kita untuk jadikan iktibar dan pengajaran serta diamalkan untuk semata-mata menuntut keredaan Allah Subhanahu wa taala, dan supaya kita dapat menyampaikan kita kepada negeri syurga di akhirat sana insya-Allah taala. Jadi kita berhenti di sinilah. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.